Hello guys, Assalamualaikum. Nama aku Danial. Kepada yang baru sampai dekat channel aku, welcome to my YouTube channel. And kepada yang dah subscribe channel aku, thank you so much. Untuk video kali ni, aku nak share dengan korang macam mana korang nak upload video dekat YouTube channel korang. It's just a simple step, so insyaAllah korang boleh follow. So, let's go. Okay, untuk first kali kita of course lah kena pergi YouTube kan. So, kita pergi YouTube dan macam ni aku tunjuk channel aku lah. And then kita pergi dekat atas sebelah kanan ni, dia akan tulis create, which is simbol kamera yang ada simbol tambah tu lah. So korang tekan tu, dan tekan upload video, and then dia akan keluar macam ni. So korang tekan select files, korang carilah video yang korang dah siap editing tu. Contoh macam aku akan pilih video yang ni. Korang boleh tekan open atau korang drag je video tu, sama je. And then dia akan keluar macam ni lah. So dia akan ambil masa untuk upload video korang and proses sikit lah video korang tu. So at the same time kita kena adjust lah setup kita punya video ni. Contoh kita kena letak title apa semua, description. So kita start dengan title dulu. Title ni terpulang dekat korang, kau nak letak title apa. Macam aku pasal video ni aku ulas pasal bola. So aku letak lah tajuk yang berkenaan lah. Contoh aku letak Chelsea terciduk. So contoh lah, contoh. And then description ni aku dah set up siap-siap. So dia akan automatic lah keluar benda ni. Description ni terpulang dekat korang. Korang describe lah video korang ni pasal apa. Ataupun korang nak letak korang nak promote Instagram korang ke, social media korang ke, Twitter ke, tak kisah. Terpulang korang nak letak apa. And then korang boleh letak tag juga untuk senang orang reach out video korang. So macam aku akan tinggal tambah je lah hashtag. Contoh Chelsea ke, contoh hashtag EPL. Tak kisahlah korang nak letak apa. So contoh ni macam aku letak. And then next kita akan pergi kepada thumbnail. Thumbnail ni apa? Thumbnail ni macam kalau korang pergi YouTube, korang akan nampak gambar-gambar orang post video kan. Actually thumbnail ni untuk tarik orang untuk tekan video kita. So sebab tu nama dia thumbnail. So untuk menarik minat orang lah untuk tengok video kita. Actually kalau korang tak buat thumbnail pun, dia akan automatic pick random footage lah daripada video korang tu. So dia akan appear dekat video korang tu lah. Bila orang search ke atau orang terjumpa ke, dia akan appear macam tu lah. So macam aku dah siapkan thumbnail aku sendiri. Aku dah edit. So thumbnail ni tak kisah korang nak edit kat mana. Dekat phone ke, dekat laptop ke, dekat PC korang, terpulang. Edit simple-simple pun tak apa, tak kisah. So macam aku dah siapkan. So aku tekan je upload thumbnail. Pergi kat thumbnail. So macam ni tadi aku buat video pasal bola kan. So aku pilih lah yang ni. Aku tekan open. So dia akan keluar kat sini. Nanti dia akan appear kat sini lah untuk macam korang preview macam mana thumbnail korang tu. Okay, next kita akan pergi kepada playlist. Playlist ni tak kisah korang nak letak dekat playlist mana-mana pun, atau korang nak buat new playlist pun tak kisah. Terpulang dekat korang, korang nak letak video ni dalam playlist mana satu. Then audience ni korang buat no je lah. Then kita tekan more options. More options ni okay, dia tunjuk paid promotion. Paid promotion ni macam kalau ada company-company sponsor video korang ke, so korang kena tick lah video tu. And then kita pergi kepada tags. Tags ni macam kalau video korang tu pasal apa. So contoh macam tadi EPL kan, EPL Chelsea, korang nak letak lah, tak kisahlah pasal video ni pasal apa, korang letak je. Dia ada 500 patah perkataan, korang nak letak apa, korang letak je. Terpulang kepada korang. Teks ni supaya macam kalau random people nak cari video pasal contoh Chelsea tadi kan, dia akan search Chelsea, video korang akan appear lah sebab korang ada tag Chelsea tu. So it's easier lah untuk orang jumpa video korang. And then next kita akan pergi kepada language, subtitles, closed caption. So language ni kalau korang cakap Melayu, Melayu lah. Kalau English, English lah. Kalau Korea, Korea lah. Terpulang kepada korang. And then recording date ni pulang lah, kalau korang nak buat. Kalau tak nak pun tak apa. And then kita pergi kepada kategori. Kategori ni kalau contoh ni tadi aku buat pasal bola, sports. So kita tekan sports. Kalau korang travel ke kan, korang buat pasal animals, binatang, korang tekan je kategori tu. Nanti dia akan appear lah untuk as kategori tu, kategori yang korang buat tu. Next, comment ratings. Comment ratings ni terpulang korang lah. Korang nak allow comments ke, korang nak hold ke, disable comments ke pun boleh, tak kisah. And then kita pergi next kepada video elements. Video elements ni dia ada dua, which is end screen dengan cuts. Kita pergi kepada end screen. Okay, untuk end screen ni macam kalau korang tengok YouTube, tak kisahlah daripada YouTuber mana-mana pun tak kisah.
macam kalau korang tengok video dia, dekat hujung video tu dia akan appear macam kotak dengan bulatan, which is kotak tu untuk video and bulatan tu untuk channel. So macam kalau korang nak set up kat sini, korang boleh lah masukkan video korang ke atau video reference korang ke. Macam contoh kalau korang buat video react music video kan, music video lagu ke tak kisah, korang react, korang boleh juga masukkan video tu dekat end screen ni. So untuk yang bulat tu channel, korang boleh masukkan channel korang ataupun channel orang lain, tak kisahlah siapa-siapa pun. So itu untuk end screen. Untuk cards pula, kalau korang perasan dekat video YouTube, kadang-kadang dia akan keluar cards dekat atas ni, keluar benda putih kat atas ni, ada tulisan kan. So macam sekarang ni dia akan keluar something. Cards ni kiranya korang nak promote lah video korang ke, channel orang ke, channel korang ke, terpulang dekat korang nak letak apa cards ni. So korang boleh adjust lah dekat video elements ni lah, korang boleh add and then dia akan setting lah kat dalam tu. Senang je. So next kita akan pergi kepada visibility. Visibility ni macam korang pilih bila korang nak publish video korang ni, atau macam mana korang nak publish video korang ni. So untuk save or publish ni dia ada 3, which is private, unlisted dengan public. Untuk private ni private lah, korang je boleh tengok video ni. Untuk unlisted ni, video ni dia tak akan appear dekat YouTube channel korang. Tapi kalau korang nak kasih member korang tengok ke, saudara korang tengok ke, korang just share je link and diorang akan boleh tengok video korang. So macam tu lah. And then public ni public lah, semua orang boleh tengok video korang. So dia boleh juga set as instant premiere. Instant premiere ni dia macam kalau korang post video tu, publish video tu, ada viewers korang boleh komen dekat tepi video tu, so korang boleh reply directly. So macam lagi nice lah macam tu kalau instant premiere ni. And then the second one is schedule. Schedule ni korang boleh set kan bila video korang nak publish. Contoh macam korang dah siap editing malam ni, siap editing apa semua, and then korang nak post esok. Contoh macam aku sekarang ni 7 Februari aku nak post esok, contoh 8 Februari, and then pukul 6.30 petang, and then kita tekan set as premiere. Premiere ni macam tadi tu lah yang aku explain tadi. Contoh macam kalau korang tertidur ke esok 6.30 petang tu korang tertidur kan, tapi video korang still akan publish automatic. So tak ada masalah lah macam tu. Kalau macam korang dah pernah editing semua, korang just post je macam tu, so dia akan automatic post dalam YouTube channel korang. So bila dah settle semua tu, korang bacalah ni before you publish, dia macam polisi lah semua tu. And then korang check balik detail-detail tadi, title dah ada ke belum, description korang dah siap ke belum, then thumbnail. Ni macam sekarang ni dia dah keluar thumbnail, apa yang korang dah edit. Korang boleh lah letak title ke, ayat apa-apa ke, terpulang dekat creativity korang. Then kita pergi video elements, end screen dah letak ke, cut screen dah letak ke belum, terpulang kat korang nak letak ke tak. Kalau letak lagi bagus. And then visibility dah macam ni. Contoh macam aku buat unlisted lah, unlisted dia still akan publish tapi dia save lah. And then kalau private sama juga, public dia akan keluar publish, kalau schedule dia akan keluar schedule. So semua ni benda yang sama je. So macam aku buat unlisted dulu, kita save. So dia akan keluar macam ni lah, dia akan tulis video publish. So dekat sini dah settle. Korang nak share dekat Twitter, Facebook, terpulang lah dekat korang. Dan korang boleh copy je link, ataupun tak nak pun tak apa, kita close and dia akan appear dekat sini. Ni video baru lah, kiranya video baru. Visibility dia still unlisted. So kalau korang nak copy link, korang tekan ni, get shareable link. So korang boleh share lah dekat siapa-siapa yang korang nak share video ni. So macam kalau korang nak tukar public, korang just tukar public, then publish, settle. Kat sini korang dah siap lah, kira korang dah upload satu video baru dekat YouTube channel korang. So aku rasa sampai sini je video untuk kali ni. And kalau korang ada pertanyaan atau suggestion ke, korang boleh komen je dekat ruangan bawah. And thank you so much for watching. Thank you sebab stay daripada awal sampai hujung video. And I think that's it from me. See you guys in the next video. Bye bye.